sekarang pukul 10 around that. We are going to Tanjung Malim from the house. And today kita akan tengok tempat-tempat menarik dekat around Tanjung Malim. So see you guys there. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was okay, kita dah sampai kat Tanjung Malim. Okay. Hai. Dah sampai. So kita nak explore Tanjung Malim. Apa yang ada dekat Tanjung Malim, and kita nak cari tempat makan best-best juga. Eh, lapar. Eh, lapar. Padahal baru makan. Sekarang pukul apa eh? 11 eh? Dah 20. Okay. Kau dah lapar. So here we go Tanjung Malim. Kita kat mana Tanjung Malim kau, Australia? Ini Pian, ini Cik Yan, itu Fauzana, itu Cik Lia. Okay, lari sikit. Hai, pergi mana? Jalan-jalan. Nak ikut boleh? Okay, here it is. Nice. Tengok, tengok. Yeah, ah. Oh, Louis, please. Yeah, I'm not.